Buat kali ketiga, Malaysia diberi penghormatan menganjurkan Kejohanan Bola Keranjang Dunia Komuniti China WCBT. Untuk edisi kali ini, lebih daripada 400 pasukan dari 10 negara menyertai kejohanan. Bagi pengerusi kejohanan Roy Kau, setiap kali kejohanan pastinya ada jumlah peningkatan dari segi penyertaan. Untuk tahun ini, jumlah penyertaan mencecah sehingga 3,000 peserta. This is the 33rd anniversary of this tournament. Okay, this we start from 1985. So 33 years, this tournament grow very fast. See, we have 400 to 450 teams registered. So every year depends on the local situation. So we have about 250 teams at least every year. Sebanyak 14 kategori dipertandingkan, masing-masing 8 lelaki dan 5 wanita dengan tambahan kategori terbuka. Malaysia pernah menganjurkan WCBT pada 1999 dan 2009. Kejohanan bermula hari ini berlangsung selama 3 hari dan bertempat di Pusat Pameran dan Konvensyen Antarabangsa MINES, MIECC. Majlis pembukaan dirasmikan Menteri Pelancongan dan Kebudayaan Datuk Seri Muhammad Nazri Abdul Aziz. Antara negara turut menyertai adalah Amerika Syarikat, Australia, Kanada, Indonesia dan Thailand.